السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقلة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Mula-mula uh, uh, saya ingin ucapkan terima kasih eh, kepada WAP TV atas jemputan uh, kepada saya bagi mengisi slot Nur Ramadan pada kali ini uh, Jadi pada giliran saya uh, kali ini saya berhasrat untuk bersama-sama berbincang dengan tuan-tuan tentang maqasid al-Quran. Bersempena dengan bulan Ramadan yang sangat mulia ini dan kita pun telah pun uh, sampai ke peringkat pertengahan Ramadan, maka sudah tentu uh, amalan kita di bulan Ramadan semakin hampir, semakin dekat dengan Al-Quran. Uh, kalau baca Quran tu sekurang-kurangnya kita dah sampai uh, di juzuk-juzuk yang pertengahan. Ha. menunjukkan betapa bulan Ramadan ini melatih diri kita untuk kita memperbaiki diri kita, menambah amalan khususnya amalan yang membawa kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita umat Nabi Muhammad ni, yang paling dekat dengan kita yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Walaupun Nabi telah meninggal, tapi yang ada pada kita adalah Al-Quran. Jadi, saya nak bincangkan dengan tuan-tuan tentang maqasid Al-Quran. Tujuan penurunan Al-Quran kepada kita. Serbu sedikit ulasannya. Mungkin tuan-tuan pernah dengar sebelum ni. Tapi kita ambil kesempatan ini untuk kita refresh. Kita segarkan kembali pemahaman kita tentang kenapa kita baca Al-Quran. Kenapa Al-Quran diturunkan. Dan persoalan-persoalan itu penting untuk kita fahami dan memberikan kita motivasi untuk kita terus memecut sehingga akhir Ramadan. Kita nak mengejar apa malam yang terbaik, lebih baik daripada seribu bulan. Al-Qadar. Jadi kita kena faham tentang maqasid Al-Quran. Jadi, sebersedikit lah eh? saya akan uh, kongsikan kepada tuan-tuan. Semoga dapat manfaat yang sama-sama kita akan amalkan. InsyaAllah. Tuan-tuan dan perempuan, Al-Quran ini diturunkan untuk manusia. Dia bukannya untuk uh, makhluk lain. <coughs> Al-Quran ini memang diturunkan untuk manusia. Untuk panduan hidup manusia dan ini merupakan keperluan yang sangat penting bagi istilah dia mengaktualisasikan maslahah manusia. Maslahah ni apa? Maslahah maslahah ni macam hal ehwal kehidupan yang membaiki yang memperbaiki kehidupan manusia, kepentingan manusia. main interest. itu maslahah manusia. Jadi apabila manusia itu baik maka baiklah dunia ni. Ah ha, sebab tu al-Quran itu diturunkan kepada panduan hidup manusia supaya manusia itu menjadi baik. Matlamat penurunan al-Quran itu dipanggil sebagai maqasid al-Quran. Dan manusia yang dididik dengan akhlak Quranik disebut sebagai manusia yang terbaik. Berbakti dan memberi manfaat kepada manusia lainnya tanpa mengira agama, kaum ataupun bangsa. Selain itu disebut dalam Al-Quran tugas manusia itu sebagai hamba Allah. Yaitu beribadah kepada Maha Pencipta serta tugas manusia sebagai khalifah membangun, mentadbir dan berbakti untuk kebaikan makhluk seluruhnya. Ha, mana kita jumpa ayat ni? Sudah tentu dalam Al-Quran dinyatakan dalam surah Ali Imran ayat 110. A'uz billahi minasyaitanir rajim kuntum khaira ummah ukhrijat linnas ta'muru nabil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ayat ini biasa dibacakan. Saya ingat tuan-tuan banyak kali dengar Kuntum khaira ummah ukhrijat dinas. Kuntum khaira ummah. Umat yang terbaik. Ukhrijat dinas dalam kalangan manusia. Yang selalu dipetik dan selalu dibicarakan tentang umat terbaik. Ini saya, saya ingat faham. Banyak yang dibentangkan sebelum ini. Yang jarang-jarang direnung ialah kalimah an-nas. Apa? Artinya manusia. Ayat ini menjadi teras kepada pemberian makna bahawa umat terbaik itu perlu kepada kesan penting iaitu memberi manfaat kepada manusia. Sebab tu dikatakan ummah ukhrijat uh, uh, linnas. Dia tak cerita tentang umat mukmin ke umat uh, muslim ke tak Al-Quran cerita mestilah ukhrijat linnas. Umat terbaik itu mestilah sesuai dengan misi rahmatan lil alami. Kita jumpa ayat rahmatan lil alami ni banyak dalam Al-Quran. Maka kena faham bahawa implikasinya, apa orang yang berwarna, yang berwarna apa sekalipun akan ada jaminan keselamatan untuk setiap orang itu. Jadi kita sebagai orang Islam, kita percaya dengan Al-Quran, yakin bahawa inilah panduan hidup kita. Perlu ada satu motivasi bahawa kita perlu menjadi khairu ummah, umat yang terbaik untuk apa? Untuk memberi manfaat kepada manusia yang lain seluruhnya. Seluruhnya bermakna tanpa mengira agama, kaum dan lain-lain. Dalam konteks kehidupan masyarakat di Malaysia, sudah tentu ini peluang dan ruang yang kita ada sebagai muslim, apatah lagi apabila kita berada dalam bulan Ramadan. Ini tuan-tuan untuk kita buktikan dan tunjukkan bagaimana Islam itu sejahtera. Ha? Jaminan keselamatan, keamanan jaminan pendidikan, ekonomi yang kita boleh berikan kerana ayat ini. Itulah dia bagaimana untuk kita menjadi Muslim dengan akhlak yang Quranik. Jadi kita jadi baik ni bukan kerana kita saja-saja nak jadi baik. Salah satu motivasi utama dia sebab kita nak menjelmakan Al-Quran dalam kehidupan kita maka kita menjadilah Ha, keadaan kita dan sekeliling masyarakat kita sejahtera ha. Mesej Al-Quran ni sebenarnya mesej universal Merentas bangsa dan agama Dan mesej ini sudah tentu pasti untuk menyejahterakan Maka tidak wajar Orang Islam Secara sedar Memonopoli secara eksklusif kebaikan yang ada Untuk orang Islam sahaja terutama apabila orang Islam dalam tampuk pemerintahan atau kekuasaan. Misi perjuangan Islam yang tulen ialah misi kemanusiaan sejagat, bukan untuk orang yang beragama Islam sahaja. Dalam al-Quran juga ada pelbagai kisah. Kisah dalam al-Quran sudah tentu kisah yang benar. Malah dititipkan sebagai satu wahana untuk mendapatkan pengajaran bagi memperbaiki manusia. Kisah yang ada kesemuanya berkisar tentang isu kebenaran menentang kezaliman. Kisah sejarah ialah wasilah untuk kita mengambil iktibar dan ibrah. Contohnya, kisah Zulkarnain, seorang raja besar yang sampai di antara dua gunung. Beliau melihat keadaan daif kaum yang tertindas dengan kaum teroris, Ya'juj dan Ma'juj. Bangsa itu tidak tahu berkomunikasi. Tiada keyakinan dan jati diri. Tiada kepimpinan dan kompeten. Akhirnya selamanya menjadi mangsa kezaliman. Lantas Zulkarnain membina strategi mengupayakan kaum ini. Meningkatkan self-confidence. Ayat yang diberikan oleh Zulkarnain, Bantulah aku dengan kekuatan kamu. Nampak? Ayat ini sangat hmm, Kalau <coughs> Kalau orang nak bagi bantuan Dia cakap Bantulah aku Eh, kan macam terbalik Kamu nak bagi bantuan Tapi kamu cakap Bantulah aku Zulkarnain cakap Bantu aku Dengan kekuatan kamu Maknanya Kaedah Yang Zulkarnain gunakan Ketika membantu kaum yang tertindas ini adalah bangsa itu perlu diberdayakan, perlu diberikan kekuatan yang akhirnya kekuatan itu yang akan membantu diri dia balik. Jadi Zulkarnain datang sebagai fasilitator, pemudah cara dengan membekalkan ilmu-ilmu uh, tertentu, agar kekuatan itu datang daripada bangsa itu sendiri, kaum itu sendiri. Uh, kalau kata pepatah uh, kita bagi makan dia akan makan sekali tapi kalau kita ajar dia menjala memancing dia akan makan selamanya jadi itulah kaedah yang digunakan oleh Zulkarnain ketika dia memberdayakan dan membantu masyarakat yang tertindas ini masyarakat ini masyarakat yang inferior masyarakat yang rasanya rendah diri kerana terlalu lama tindas tak boleh. Masyarakat yang rasa dia sentiasa ditindas maksudnya dia rasa uh, apa benda pun dia tak boleh nak lakukan tanpa bantuan. Jadi bantuan ini perlu dijelmakan dalam bentuk self confidence. Sebenarnya mereka ada potensi. Sebab Zulkarnain melihat mereka ini mempunyai potensi tetapi tidak digunakan kerana mereka selalu ditindas. Mereka dah biasa ditindas. Jadi tindas itu adalah Allah bisa tegal biasa. Tidak lagi merasakan bahawa mereka ditindas. Mereka merasakan itu adalah business as usual. Dan inilah yang digunakan dan diajar oleh Zulkarnain. Sebab Zulkarnain datang sebagai orang luar. Dia bukan datang daripada kelompok dalaman. Jadi dia melihat bahawa tak sebenarnya kamu ditindas oleh Yakjud dan Majud sebenarnya. Tapi kamu rasa biasa sebab kamu dah berzaman eh, ditindas oleh Ya'juj dan Ma'juj. Maknanya, mereka ada potensi. Dan ini bukan kebiasaan yang betul sebetulnya untuk seorang manusia yang ada karamah insaniah. Lalu, mereka diajar membina tembok bagi menentang Ya'juj dan Ma'juj. Dalam Al-Quran, dikisahkan kisah Zulkarnai ini cukup menarik untuk kita fahami. Eh? Al-Quran dah hajar dah bahawa untuk memerdekakan diri memerdekakan umat perlulah datang daripada bangsa dan kaum itu sendiri inilah tujuan al-Quran diturunkan untuk memerdekakan minda umat satu lagi kisah yang saya ingat semua orang dah maklum tapi kita tekankan sekali lagi bersempurna dengan Ramadan ini untuk kita membebaskan dan mendekatkan diri kita dengan Al-Quran. Kita bebaskan norma-norma lama yang merosakkan jiwa kita. Amalan-amalan harian kita yang biasanya melelahkan uh, untuk kita mendapat pahala. Hariannya yang kadang-kadang dah menjadi rutin. Tapi bulan Ramadan ini kita hentikan segala rutin-rutin yang Biasa yang kita buat sepanjang 11 bulan yang lalu kadang-kadang tidak membawa kita kepada jalan kebenaran, jalan menuju ke syurga Allah taala. Kadang-kadang dosa itu dosa peribadi yang orang tak tahu, tapi kita tahu. Jadi bulan Ramadan ini kita ambil kesempatan. Kita nak bebaskan diri kita daripada rutin-rutin yang begitu kepada minda baru, amalan baru. Eh? Jadi alhamdulillah ada satu lagi kisah dalam Al-Quran. Apabila cerita memerdekakan minda umat manusia ini, sudah tentu tak lari dengan kisah-kisah Nabi lah. Eh? Kita ambil satu kisah yang cukup hebat dikisahkan dalam Al-Quran cukup panjang. Kisah yang saya masukkan adalah kisah perjuangan Nabi Musa AS. Musa AS membawa misi memerdekakan bangsa yang telah lumpuh akibat bertahun-tahun dianiaya, diperhamba dan ditindas sehingga jiwa hamba sebati dengan watak bangsa Bani Israel itu sendiri. Malah lebih teruk kehidupan hina sebagai hamba dianggap suatu norma dan biasa-biasa sahaja. Sejarah ini lebih dramatik apabila dikisahkan sepertinya sebuah tahalluf siasi antara Fir'aun, sang raja penguasa yang tidak boleh disentuh, Qarun kapitalis besar dan tamak serta Haman politikus yang rakus. Ini dramatik sebab kisah ini mengisahkan bahawa Musa bukan sekadar menentang Firaun. Musa mahu membebaskan umatnya bukan sekadar dengan melawan Firaun, bukan berhadapan dengan Firaun sahaja, tetapi melawan dengan Firaun Haman, Hamani menteri kabinet dia yang paling kanan. Sudah tentu kabinet-kabinet lain akan di bawah uh, apa nama pemerintahan Firaun dan Haman. Dan juga Qarun, kapitalis besar yang besar dan tamak. Eh, maksudnya segala kekuatan politik, kekuatan apa nama ekonomi berada di tangan Firaun dan konco-konconya. Kuncur bagaimana Musa mahu berhadapan dengan kekuatan yang begini? Pada waktu yang sama, rakyat Mesir pada waktu itu sudah biasa dengan keadaan itu dan tidak merasakan bahawa itu adalah satu keadaan yang dizalimi. Jiwa hamba telah lama melekat. Jadi keadaan itu telah berlaku. Jadi Musa yang datang dan telah pun dibesarkan dalam istana Firaun. Dia telah pun dapat melihat keadaan masyarakat yang marhain dan dia pun tahu suasana ekonomi politik di istana Firaun. Maka dia ingin melakukan perubahan dan mengajak dan membebaskan untuk membebaskan minda masyarakat umat ke arah kebaikan. Kisahnya saya tidak berhasrat untuk ulas di sini tapi kita semua maklum bahawa akhirnya Musa berjaya membawa Bani Israel menyeberang Laut Merah yang telah terbelah dua yang akhirnya Fir'aun dan kuncung-kuncungnya telah ditenggelami oleh laut. Ini adalah satu peristiwa yang cukup penting. Dua peristiwa ini cukup penting untuk kita fahami. Maqasid Al-Quran Salah satunya yang kita bincangkan pada hari ini adalah untuk menjadi umat yang terbaik dengan kaedah membebaskan minda kita membebaskan segala amalan-amalan yang melemahkan kita kepada amalan-amalan yang baik kepada amalan-amalan yang mencerahkan, mencerdaskan supaya kita membuka minda kita dan kita faham apakah amalan-amalan terdahulu yang sebenarnya kita perlu ubah. Jadi Ramadan adalah ruang yang terbaik untuk kita lakukan refleksi dan muhasabah. Semoga serba sedikit tazkirah pada kali ini dapat memberikan manfaat untuk kita semua dalam menghadapi Ramadan. Ha? Saki baki Ramadan yang akan datang. Insya Allah kita usahakan ke arah mencapai ketakwaan seperti yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi saya ingat sampai di sini dahulu. Tak kira saya kita jumpa lagi dalam uh, siaran uh, akan datang ataupun ada uh, kesempatan lain. Insya Allah wabilai taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.